Okay, assalamualaikum. Saya Daniel. Hari ini kita berada di Sepang International Circuit. Kita nak test dua tayar yang baru dilancarkan oleh Michelin, iaitu tayar Pilot Sport 5 dan juga Primacy SUV Plus. Satu untuk kereta yang memfokuskan prestasi dan satu lagi untuk SUV. So, jom kita tengok macam mana dia orang punya driving. Antara salah satu tayar yang baru dilancarkan adalah Michelin Primacy SUV Plus, di mana ia kini menggunakan bahan baru, rekaan baru, sidewall yang baru untuk memberikan lebih grip, perjalanan yang lebih untuk memberikan keselesaan yang lebih baik dan juga tahap bunyi yang lebih senyap lah untuk korang drive. Primacy SUV Plus juga didatangkan dengan teknologi Max Touch Construction, di mana ia akan meningkatkan lagi grip sama ada di permukaan jalan basah ataupun kering untuk SUV. Okey, teknologi ini juga akan memberikan anda cengkaman yang lebih baik sama ada anda sedang memecut ataupun anda membrek. Untuk satu lagi tayar yang memfokuskan prestasi adalah Michelin Pilot Sport 5 atau Michelin PS5. Ia didatangkan dengan rekaan, sama juga rekaan bunga baru, sidewall yang baru. Didatangkan dengan rekaan bunga baru di mana separuh adalah desain yang berbeza dan separuh lagi desain yang berbeza. So, dua bahagian ni desain bunga dia tak sama. Korang kena tengok dengan lebih dekat kalau korang nak nampak. Okey, didatangkan dengan Dynamic Response Technology untuk memberikan lebih grip, di mana anda dapat merasakan permukaan jalan dengan lebih baik sama ada jalan basah ataupun jalan kering. Sekarang kita tengah tunggu turn, kita nak test satu Michelin Pilot Sport 5 dan satu lagi ialah tayar daripada kompetitor, pesaing dia. Kita nak dekat jalan cornering dan dia punya performance dekat braking macam mana. Jom kita test. Exit, target speed kita dekat sana 80 km sejam. Mantap, dekat-dekat api. Okay, ni target speed dia 70-30. Turn. You over the crest, keep right. Maintain speed above 100. 90-100 maintain speed. Don't brake. Okay. Don't brake if I don't tell you to brake. Okay, turn. Yes, maintain speed. Feel a lateral brake. More to the left. Maintain speed. Switch to right. Maintain your speed. Maintain. More to right. To here. You brake. Go down. Okay, accelerate. Go. Pas gantry ni, off throttle. Lift off. Jangan tayar kan boleh. Just want the engine RPM to go down. Then quiet. So you know the tyres are quiet lah. Okay. Light braking until 80. Then we turn in on the wet corner. So at high speed kan, you may rasa kan, the car doesn't handle as well as the PS5. Especially in high speed in the rain. Macam buang lah sikit. Okay, so dia rasa macam spongy. Okay, dia spongy band. Especially when you turn forward and you can even belok, dia macam spongy tau. Dia bukan direct dalam 70-80. Oh, dah kena langgar. Okay, lambat lagi ke. Tekan minyak, tak apa. Okay, power. Okay, power. Tekan kanan. Okay. Minda, give you money now. May I know the status of the group, please? Yes, very good. You rasa tak? Dia macam spongy sikit. Yes. Bahkan pun rasa? Hmm. Agak
Kan aku rasa. Kanan. Yes, very good, very good. Okay, kanan sana. Dia ukun. Tetap. Okay, sini kita akan accelerate 220, 230 between there for noise test. To listen to the quiet noise of the car. Kita tunggu lift off, right? Ah, lift off. Okay, lift off. Okay, maintain. Okay, maintain speed, ah, tengok. Yeah. Bit more noisy. Bit more noisy. So lepas cone, sama lagi. Kita press sampai 80. Lepas cone, lepas. Okay. Okay, slowly brake. Okey, tadi kita baru saja selesai test tayar daripada Michelin, iaitu PS5, dan tayar daripada competitor untuk kita rasakan perbezaan antara dua brand ni. So, kita test dekat jalan straight, kita test braking, kita test cornering. So, dekat cornering nombor 1 tadi, dia ada basahkan sikit untuk kita test lah dia punya performance dekat jalan basah, permukaan jalan basah. So, kalau nak dibandingkan dengan competitor, PS5 memang dia slide sikit, dia terus dapat balik grip. Memang safety kat situ number one lah. Nak dibandingkan dengan tayar competitor, masuk je jalan wet tu, out terus. Memang safety feature daripada Mercedes ni, retract balik, dia ketatkan side mirror. Apa side mirror? Dia ketatkan kita punya seat belt terus. Yang macam PS5 tadi, relax, tak ada apa. So, daripada segi straight line dengan braking, dia terasa lebih spongy kalau dekat tayar competitor. Tapi kalau macam dekat tayar PS5 tadi, memang terasa grip, kita boleh feel the road dan rasa lagi yakin nak pijak minyak tu. Okey, kalau kita cerita bab bunyi bising daripada dalam kabin, memang PS5 menang lah. Memang kita daripada straight line, kita bawa 130, 140 something, kita lift off, kita dengar daripada luar ke dalam, memang sangat-sangat kurang bunyi daripada tayar PS5. Nak dibandingkan dengan competitor, lift off terus dengar bunyi berdengung daripada luar, daripada permukaan tayar, daripada terus dengar. Aku ulang dari situ . Berbanding dengan tayar competitor, kita lift off je minyak, memang boleh dengar bunyi bising berdengung daripada luar tu lah, nak dibanding dengan PS5. So, kita ke section seterusnya. Kat belakang ni, tayar daripada competitor, dia punya dB ataupun sound dia adalah 67 flat macam tu lah. So, kita nak tengok daripada brand Michelin Primacy SUV Plus pula, berapa dia punya sound. Jom. Okay, lift off memang 59.3. So, why I only start to stop it at the middle? Sebab we want to reduce all the possible factors. Yes. So, tadi when you accelerate, could ada be maybe the engine sound. Yes. Exactly. So, that's why when I feel we try to have it at a constant, then we all complete that. Okey, tadi kita dah try daripada Michelin pula, Primacy SUV Plus, dekat kereta yang sama, model yang sama. So, perbezaan dia daripada segi bunyi memang lagi senyap, dalam around 59 dB macam tu, berbanding dengan tayar competitor 67 dB. So, memang banyak beza. Daripada segi driving, handling, memang rasa lebih grip, rasa lebih comfort, dan memang untuk long distance punya driving akan jadi lagi best lah kalau nak banding dengan tayar competitor tadi. Okey, kita nak test dia punya performance untuk wet braking. Kita sekarang test Primacy SUV Plus. Jom. Hello bro. Okey. Okey, kita nak try tayar dengan brand competitor pula. Jom tengok macam mana performance. Okey. Tadi kita dah test dua SUV. Bukan dua SUV, dua tayar. Satu brand Michelin, satu lagi brand competitor. Satu tayar baru, satu tayar used atau tayar yang dah terpakai. So, daripada segi performance, untuk Michelin yang used pun braking dekat wet masih lagi dapat grip yang baik berbanding dengan competitor punya tayar, dia tak ada grip, dia terus slide sampai dia berhenti. So, grip pada permukaan yang basah masih okey lah untuk tayar Michelin walaupun used. Kalau used dah okey, baru lagi okey lah kan. Okay, kita sekarang nak test sedan pula. Tadi kita test SUV,
Ni brand competitor, bukan brand Michelin. Jadi kita try Michelin pula. Okey, tadi kita dah selesai test dekat permukaan jalan basah untuk braking di jalan lurus ni lah. So kita try dua keadaan tayar, tayar baru dan tayar yang terpakai daripada brand Michelin PS5 dan juga brand competitor. So kita test dua jenis kereta, iaitu brand jenis SUV dan jenis sedan A200 kat belakang saya ni. Untuk braking bagi SUV dia memang akan jauh sikit lah. So untuk tayar Primacy SUV Plus, performance untuk braking memang baik. Dia punya jarak berhenti pun sangat-sangat dekat saja. Kita lepas je daripada break point, dia terus slow okay, dan stop all the way. Untuk sedan lagi cepat. Untuk tayar Primacy, kita masuk braking point, tekan brake, pijak brake, terus dia akan stop. Untuk tayar competitor, dia akan lajak sikit ke depan. So memang beberapa meter banyak juga tadi kita punya result kalau nak compare. Kesimpulannya, tayar baru dengan tayar used terpakai daripada brand Michelin tak banyak beza, tapi tayar kompetitor sangat banyak beza. Thank you and welcome to this particular Michelin and brand experience. What we are doing here, actually we are testing the tyre. Okey, tadi kita dah test wet braking. Sekarang kita dekat slalom test untuk test dia punya grip masa jalan kering. Kita ada macam biasa dua kereta, dua brand, Michelin PS5 dengan brand competitor. So nak dibandingkan, kita tengok. Test yang first kita buat slalom, kiri kanan zigzag. Memang berbeza daripada segi grip. Short cornering grip untuk jalan kering memang, kalau basah pun dah okey, kering lagi best lah dia punya grip. So hujung kat slalom kita ada U-turn, out daripada U-turn full throttle jalan basah. So untuk tayar Michelin slip sikit terus dapat grip. Untuk tayar competitor dia akan slip banyak dan baru dapat grip. Dan last kali punya section braking dengan S-turn, S-turn sikit je lah. So untuk tayar Michelin kita braking corner sikit kanan, terus berhenti. Untuk tayar competitor, dia akan braking, kita start braking, dia akan ada jarak yang jauh sikit berbanding dengan tayar Michelin. Okey, tadi kita dah test dua tayar baru yang Michelin baru lancarkan, iaitu Michelin Pilot Sport 5 dan juga Michelin Primacy SUV Plus. Satu untuk prestasi dan satu lagi fokuskan untuk kegunaan SUV, di mana dua-dua dapat menawarkan prestasi, grip yang baik, keselesaan yang terbaik. So kalau korang nak long distance yang selesa, senyap, tak nak dengar bunyi-bunyi jalan yang berdengung, yang bising tu kan, korang boleh beli Primacy SUV Plus. Kalau korang nak driving dengan prestasi yang best, nak driving dengan lebih yakin dekat cornering, dekat jalan basah, jalan kering, dua-dua pun boleh. So korang boleh beli PS5 atau Pilot Sport 5. So itu yang kita orang boleh kongsikan hari ni. Ada masa jumpa lagi. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.